Ini faktor kenapa akta PSB perlu disokong penuh. Sebagai seseorang yang pernah membesar di rumah flat kos rendah, seorang individu yang menyatakan sokongan penuh terhadap usaha kerajaan melaksanakan akta pembaharuan semula bandar PSB. Individu dikenali sebagai Ustaz Salman Ali berkata dia tidak memahami mengapa ada pihak yang membantah dan menyarankan pihak itu merasai sendiri kepayahan tinggal di rumah-rumah flat yang tidak mempunyai lift. Sebagai seorang yang membesar di rumah flat, saya sokong penuh URA yang membantah kena rasa duduk di tingkat 3 atau 4 di flat-flat lama yang tak ada lift. Rasa duduk di rumah flat 500 square feet, satu bilik yang didiami keluarga lima orang atau tiap-tiap minggu ada jiran bergaduh berebut tempat letak kenderaan atau dinding dan bumbu lama yang dah mereput atau pipe yang ditumbuhi pokok liar dan banyak masalah lain yang hanya orang duduk di situ merasa katanya di Facebook dipetik harapan Delhi. Ustaz Salman turut berkata untuk keseimbangan semua adalah memadai untuk pihak berkuasa mendapatkan persetujuan 75% penduduk. Apatah lagi jika ditawarkan gantian rumah yang lebih luas di kawasan sama atau berhampiran dengan tawaran membeli unit kedua ketiga di bawah harga pasaran. Saya tak faham yang membantah. Apa cadangan penyelesaian kamu selain dari menakutkan orang dengan isu komposisi kaum? Ujarnya lagi. Benar isu pelaksanaan akta PSB agak panas dibincangkan biarpun tujuan kerajaan untuk menaik taraf kehidupan majoriti penduduk Melayu namun ia mendapat tentangan daripada pembangkang yang tidak jemu memainkan sentimen perkauman. Pembangkang mendakwa akta PSB adalah untuk menyingkirkan Melayu dari kawasan bandar biarpun pada 2020 Perikatan Nasional PN sendiri yang mencadangkan akta tersebut namun ia tidak dibantah oleh seorang pun pemimpin PN ketika waktu itu. Terdahulu pada 25 Februari lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan dan memberi jaminan bahawa pemilik asal hartanah tidak akan diusir daripada pemilikan tanah atau premis secara paksaan susulan Akta Pembaharuan Semula Bandar PSB. Malah katanya kerajaan akan memastikan setiap pemilik asal hartanah memahami hak serta perlindungan yang akan diberikan. Menurut beliau lagi akta PSB telah diusulkan sejak 2013 sebelum proses pengumpulan data dimulakan pada 2015 maka tidak timbul soal gopoh untuk melaksanakan akta berkenaan tidak timbul sama sekali bahawa pemilik asal hartanah akan diusir daripada pemilikan tanah secara paksaan malah status tanah yang asal kekal sama tidak akan berubah Soal gopo itu saya tak faham kenapa dibangkitkan. Untuk makluman, semua pada 2020 bekas Menteri Wilayah Tan Sri Anwar Musa menerajui program pembaharuan ini terutama rumah pangsa berusia lebih 40 tahun. Pada 2021 pula, Menteri Perumahan Datuk Zuraidah Kamarudin memulakan penggubalan RUU PSB 22 Mac 2022. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Sri Rizal Merikan meneruskan dan menegaskan prinsip sama. YB Datuk Seri Syahdan Kasim pada September 2022 malah memaklumkan DBKL telah mengenal pasti 30 kawasan untuk pembaharuan semula. Jelasnya lagi, pada masa sama PMX berkata tidak timbul langsung isu kerajaan ingin mengganggu tanah rizab Melayu. Sebaliknya inilah cara tolong orang Melayu. Malahan baru-baru ini Anwar yang juga Menteri Kewangan sekali lagi menegaskan bahawa Akta Pembaharuan Semula Bandar PSB tidak akan menafikan hak atau mengubah peratusan pemilikan Bumi Putera di sesuatu kawasan. Setiausaha akhbar kanan kepada Perdana Menteri Tunku Nashro Abaidah berkata dakwaan undang-undang tersebut akan meminggirkan masyarakat Melayu Bumi Putera adalah tidak berasas. Undang-undang PSB yang akan dibawa ke Parlimen Kelak tidak akan memaksa mana-mana pemilik rumah atau tanah untuk diusir. Termasuklah mengubah peratusan pemilikan Bumi Putera di mana-mana kawasan, katanya pada Isnin di Petik Harapan Madani. Menurutnya lagi, matlamat utama akta berkenaan adalah untuk meningkatkan kualiti hidup masyarakat bandar termasuk kaum Melayu dengan memastikan pembangunan lebih teratur dan mampan. Justru tidak timbul isu Melayu Bumi Putera dipinggirkan daripada arus kemajuan bandar kerana matlamat utama ialah bagi memastikan peningkatan kualiti hidup masyarakat bandar sekaligus meningkatkan kualiti hidup masyarakat Melayu itu sendiri. Sebelum ini, beberapa pihak telah membangkitkan kebimbangan terhadap akta tersebut yang akan menyebabkan masyarakat Melayu semakin terpinggir akibat arus pemodenan bandar. Terdapat juga kegusaran bahawa pembangunan semula ini akan menyebabkan pemilik asal dipindahkan atau dipaksa menjual hartanah mereka kepada pemaju sekaligus mengubah struktur demografi sesuatu kawasan. Tahniah dan terima kasih Kerajaan Madani pimpinan Anwar Ibrahim. Teruskan bekerja, melaksanakan tanggungjawab kalian demi kesejahteraan semua pihak, terutamanya rakyat yang sedang dan bakal terkesan. Semoga segala perancangan ini dapat menyelesaikan isu yang kini giat dimainkan oleh puak pembangkang. Buat puak pembangkang sudah sudahlah bermain politik dengan menggunakan sentimen 3R khususnya isu agama dan perkauman. Adakah ini ajaran Islam yang sebenar-benarnya atau adakah ini hanyalah ajaran yang hanya kalian gunakan sebagai senjata karya politik kalian yang kian tenggelam dan membusuk? Ingat, rakyat sentiasa memahati.